بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua penonton Facebook Live pada petang ini dan juga penonton-penonton yang akan menonton nanti dalam rakaman yang akan saya letakkan di YouTube channel Dr. Hamimi. Baik, pada hari ini insyaAllah kita akan menyambung kita punya perbualan bahasa Arab. Kalau sebelum ni, tajuk-tajuk sebelum ni kita dah bincangkan berkenaan dengan sesi perkenalan dan bagaimana kita nak menanyakan berkenaan dengan umur kepada rakan kita dan sekaligus kita telah juga berbincang dan mempelajari bagaimana untuk menyebut nombor-nombor dalam bahasa Arab. Okey. Jadi pada hari ini kita akan menyambung tajuk seterusnya iaitu tajuk keluarga saya. Di dalam bahasa Arab keluarga saya disebut sebagai usrati. Usrati. Saya rasa tajuk ini tidak asing lagi dan dalam bahasa Melayu pun memang kita ada gunakan ungkapan usrah bermaksud kekeluargaan, perbincangan yang bersifat kekeluargaan. Baik, kita teruskan kepada slide yang seterusnya. Bagaimana kita nak menyebut saya sayang keluarga saya? Saya sayang keluarga saya di dalam bahasa Arab kita ungkap sebagai ana uhibbu, saya sayang ana uhibbu usrati. Ana uhibbu usrati bermaksud saya sayang keluarga saya. Baik, seterusnya kalau orang tanya dengan kita kan, sebelum ni kita ada tanya aina taskunu ataupun aina taskunina, soalan yang bermaksud di manakah awak tinggal. So bagaimana kita nak menjawab soalan ni? Kalau tuan-tuan dan puan-puan penonton sekalian tinggal di flat ataupun di bangsapuri ataupun kondominium, kita gunakan ungkapan askunu fi syaqqah. Askunu saya tinggal, fi bermaksud di, asyaqqah ni bermaksud flat ataupun bangsapuri ataupun kondominium. Okey. Bagaimana pula kalau tuan-tuan dan puan-puan tinggal di rumah teres ataupun rumah yang kata orang tu landed lah. Okay, rumah teres, rumah banglo, rumah semidi. Apakah ungkapan yang kita gunakan? Kita gunakan ungkapan askunu fi fil baitil ardi. Askunu fil baitil ardi. Saya tinggal di rumah teres. Okay. Baik, tadi yang kondominium ataupun flat kita guna askunu fi syaqqah. Manakala yang tinggal di rumah teres, yang landed house, kita gunakan ungkapan askunu fil baitil ardi. Baik, seterusnya kita nak bagi pasangan ataupun keluarga yang yang dah berkahwin, kalau isteri nak memperkenalkan nama suami, kita gunakan ungkapan zauji ismuhu. Zauji ismuhu. Suami saya ataupun nama suami saya, zauji itu suami saya, ismuhu namanya. Jadi nama suami saya diikuti dengan nama suamilah. Contohnya zauji ismuhu Sulaiman, zauji ismuhu Muhammad. Manakala kalau suami nak memperkenalkan nama isteri, kita gunakan ungkapan ataupun ayat zaujati ismuha. Okey, zaujati ismuha. Nama isteri saya diikuti dengan nama isteri lah. Contohnya zaujati ismuha Zainab. Okey. Baik, seterusnya kita pergi kepada kalau kita nak memperkenalkan ayah pula. Bagaimana kita nak memperkenalkan ayah? Ayah saya bernama, contohnya ayah saya bernama Ibrahim. Jadi dalam bahasa Arab kita gunakan ungkapan abi ismuhu Ibrahim. Manakala kalau kita nak memperkenalkan nama ummi ataupun ibu kita, kita katakan ummi ismuha diikuti dengan nama ibu. Syukran jazilan Dr. Nila Nurlimah daripada Indonesia sudi menyertai kita. Boleh sharekan dengan rakan-rakan yang berada di Indonesia insyaAllah. Okay.
Baik, seterusnya kita kalau kita berbual, kadang-kadang kita nak tanya berapa orang anak awak ada sekarang kan. So ini soalan yang normal lah. So dalam bahasa Arab kita gunakan kam ibnan ataupun kam bintan laka ataupun kam ibnan ataupun kam bintan laki untuk kalau kita tanya kepada perempuan. Contoh kita jumpa kawan kita, kita tanya kam ibnan laka. Setelah kita dah kenal dia, kita nak tanya berapa orang anak awak ada, kita gunakan kam ibnan laka. Manakala kalau kita tanya anak berapa orang anak perempuan awak ada, kita gunakan kam bintan laka. Baik, jadi jawapan kepada soalan ini apa, bagaimana kita nak ungkapkan jawapannya, kita gunakan indi ibnun wahidun. Indi ibnun wahidun kalau saya mempunyai seorang anak lelaki. Kalau kita mempunyai dua orang anak lelaki, kita gunakan ungkapan indi ibnani ithnani. Indi ibnani ithnani. Bagaimana dengan tuan-tuan dan perempuan yang mempunyai dua orang, seorang anak perempuan? Okay, kita gunakan ayat indi bintun wahidatun. Indi, saya ada, saya mempunyai bintun wahidah ataupun bintun wahidatun, seorang anak perempuan. Manakala sekiranya mempunyai dua orang anak perempuan, maka kita ucapkan indi bintani ithnatani. Indi bintani ithnatani. Baik, kalau tuan-tuan perempuan penonton, macam mana kalau kita mempunyai anak yang lebih daripada dua kan? Jadi senang je, kita gunakan ayat ni, kita sebut indi diikuti dengan nombor. Video sebelum ni tuan-tuan perempuan boleh rujuk semula video sebelum ni, bagaimana kita nak menyebut nombor 3, 4, 5 dan seterusnya. Contohnya kalau ada 6 orang anak, indi sitta abna, sittat abna. Okey, ataupun indi sittu banat. Maksudnya saya ada 6 orang anak lelaki ataupun 6 orang anak perempuan. Untuk permulaan ni saya mungkin tak terangkan dulu bagaimana nak mengubah sittatu ke sittu ke dan sebagainya, kerana dia ada perubahan yang melibatkan penjodoh bilangan al-adad wal ma'dud. Tapi untuk permulaan cukuplah kita gunakan saja sittah abna, gunakan perkataan yang penuh untuk permulaan. Jadi saya mempunyai 6 orang anak. Kalau 5, indi khamsatu abna, indi arba'atu abna, indi thalathatu abna dan sebagainya. Baik, bagaimana kita nak menyebut anak yang pertama, nama kepada anak pertama kita? Kalau anak itu lelaki kan, al-ibnu, al-ibnu al-awwalu, al-ibnu al-awwalu, anak lelaki yang pertama, ismuhu, namanya sekian. Anak yang kedua lelaki, al-ibnu al-thani, ismuhu, diikuti dengan nama. Anak yang ketiga, al-ibnu al-thalithu, ismuhu, diikuti dengan nama. Anak yang keempat, al-ibnu al-rabi'u, ismuhu, diikuti dengan nama. Dan anak yang kelima, al-ibnu al-khamis ataupun al-khamisu, ismuhu, diikuti dengan nama. Kalau ada tambah lagi anak lelaki yang keenam, al-ibnu as-sadisu, ismuhu, diikuti dengan nama. Baik, kita beralih kepada anak perempuan. Anak perempuan yang pertama, al-bintu al-ula. Kalau tadi anak lelaki, al-ibnu al-awwal. Tapi anak perempuan daripada awal bertukar menjadi ula. Okay, al-bintul ula ataupun al-bintu al-ula, anak perempuan yang pertama, ismuha. Kalau tuan-tuan perasan, yang tadi untuk anak lelaki ismuhu, tapi untuk anak perempuan dia bertukar menjadi ismuha. Macam kita bacakan biasa doa bila kita melawat kubur kan, ataupun kita pergi untuk doakan jenazah lelaki, kita guna apa? Allahumma fir lahu. Kalau untuk perempuan, Allahumma fir laha. Ada hu dan ha di situ memberitahu kita sama ada mayat itu lelaki atau perempuan. Begitu juga dengan nama anak yang tadi. Kalau anak lelaki, al-ibnu al-awwalu ismuhu, manakala perempuan, ismuha. Baik, kita pergi pada tadi anak perempuan yang pertama, al-bintu al-ula ismuha, diikuti dengan nama anak kita. Contohnya, al-bintul ula ismuha Aisyah. Anak perempuan yang pertama namanya Aisyah. Nama anak yang kedua, al-bintu al-thaniyatu ismuha,
diikuti dengan nama. Okey. Anak yang ketiga perempuan, al-bintu. Al-thalithatu ismuha, diikuti dengan nama. Anak perempuan kita yang keempat, al-bintu ar-rabi'atu ismuha, diikuti dengan nama. Seterusnya, al-bintu al-khamisatu ismuha, ini anak yang kelima. Dan al-bintu as-sadisatu, untuk anak yang keenam. Baik, seterusnya kita nak menyatakan umur untuk anak kita. Macam tadi kan, al-ibnu al-awwal. So kita ambil al-ibnu, anak, kemudian diikutilah sama ada al-awwal, al-thani, al-thalith, al-rabi', al-khamis ataupun al-sadis. Itu menunjukkan kepada anak al-ibnu al-awwalu. Umruhu, umurnya, diikuti dengan nombor dan seterusnya dengan perkataan sanatan ataupun aman. Contohnya kita gunakan anak yang pertama, al-ibnu al-awwalu umruhu 7 tahun contohnya, ataupun 15 tahun. 15 tahun 15 sana. Ini patutnya aman ni, baris atas mim ni baris 2 aman, tetapi kalau kita wakaf jadi ama. Manakala anak perempuan sama juga, al-bintu al-ula ke, al-bintu al-thaniya, al-bintu al-thalitha, al-bintu al-rabi'ah, al-bintu al-khamisah, al-bintu al-sadisah. Itu menunjukkan anak perempuan yang keberapa, umroha, umurnya, diikuti dengan nombor. Kita letak nombor di sini. Seterusnya, selepas tu, sanatan ataupun aman ataupun ama. Okay, itu untuk umur anak lelaki dan juga anak perempuan. Baik. Jadi saya rasa setakat itu dahulu untuk hari ini. Kita dah belajar, kita dah bincang sebersedikit berkenaan dengan keluarga saya. Moga-moga perbualan ini dapat dipraktikkan oleh tuan-tuan dan perempuan bersama dengan keluarga, supaya kita pastikan bahawa kita nak hadirkan bahawa bahasa Arab ini bukanlah bahasa yang sukar. InsyaAllah bagi mereka yang tidak dapat ikut sama dengan sesi live kita, boleh check saja nanti di YouTube channel Dr. Hamimi. Kita jumpa pada video ataupun sesi akan datang. Syukran jazilan wa barakallahu fikum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.